Assalamualaikum, what's up everyone. Okay, hari ni aku kena tukar ke Airbnb yang baru. Dan sebenarnya baki percutian ataupun travel aku ada dekat Istanbul ni tinggal tak silap aku dalam 4-5 hari lagi. Dan aku terpaksa tukar ke Airbnb yang baru ni sebab Airbnb yang lama tu dia tak ada sampai ke penghujung aku punya travel dekat Istanbul ni. So aku terpaksa book Airbnb yang lain untuk baki travel aku ni. Sebenarnya aku nak book Airbnb yang kedua ni untuk the whole trip aku ada dekat Istanbul ni. Tapi Airbnb ni full pula. Memang sayang lah. Sebab apa? Dia punya view kat sini memang terbaik, babe. Tak percaya? Jom aku tunjuk. Okay guys, jom aku bawa korang tour dekat Airbnb yang baru aku sewa ni. Airbnb ni sebenarnya terletak dekat kawasan Shishane. Dan paling best, Airbnb ni dia dekat dengan metro station, yang mana korang boleh pergi ke mana-mana saja. Korang nak pergi ke Sultan Ahmed pun boleh, okay, ataupun korang nak pergi ke kawasan yang dia ada site pun boleh. Dan korang boleh pergi ke Galata Tower lebih kurang dalam 10 minit perjalanan je. Dan lagi satu yang bestnya, dia punya view dekat sini memang terbaik, babe. Memang padu gila. Okay, yang ni kira ruang tamu lah. Dia ada bagi sofa, L-shape sofa. Dan pada aku sangat cozy dan bersih. Dan dia guna perabot dia pun warna hitam putih. Dia tak ada colour-colour yang fancy-fancy yang bukan-bukan tu kan. Lepas tu dia ada bagi siap TV. Okay. Dan yang ini dia punya macam Astro lah, tak silap aku. Okay, dia punya decoder ni. Dan semua remote control untuk aircon dan juga TV sekali. Okay, ini aircon ada, jangan risau. Sebabkan Airbnb yang aku sewa ni dia berada di tingkat yang paling atas. So dia punya ceiling atas ni agak rendah. Jadi kalau korang tengok dekat bahagian atas ni, dia punya ceiling dia rendah sikit. Jom aku bawa korang pergi kat bilik tidur pula. Okay, ini kawasan bilik tidur dia. Okay, ini katil untuk 2 orang. Okay, memang sangat selesa dan sangat cozy. Dan tuan rumah kata dia bagi ni comforter ni sebab katanya dalam beberapa hari lagi akan start sejuk lah. So dia kata kalau tak sesuai boleh cabut. Ini almari untuk letak-letak baju apa semua. Dan dia ada bagi sekali iron. Dan juga ini hair dryer. Okay. Yang ini ruang untuk aku buat kerja. Dan yang paling penting adalah ni, Wi-Fi. Ini paling penting sekali. Dan view kat sini pun sangat mantap juga. Tengok tu. Cantik kan view dia. Aku dah cakap dah. Dan bilik tidur ni sebenarnya boleh ditutup lah. Tanggal. Okay, bilik tidur ni sebenarnya boleh tutup. Okay, sini. Lepas tu kita lah. Okay, kita ke ruang dapur pula. Dapur ni best. Dia ada macam-macam jenis peralatan yang dibagi sebenarnya. Okay. Yang pertama sekali, of course, ada mesin basuh sekali dengan dryer. Okay, ini dia. Ni mesin basuh sekali dengan dryer. Jenama Samsung. Senang je nak guna dia. Jangan risau, benda ni tak meletup kalau korang salah tekan. Lepas tu dia ada bagi sekali dengan dishwasher, yang mana aku rasa aku tak guna kot. Lepas tu ada microwave. Lepas tu ni ada kalau nak nak panaskan kebab ke, nak buat toast ke kan, boleh lah pakai ni. Lepas tu macam peralatan lain macam cawan, piring-piring, pinggan. Pinggan semua adalah disediakan kat dalam ni.
Dan dia pun ada bagi induction cooker. Okay, menggunakan elektrik. Nampak tu dia punya plug. Ini ada papan pemotong. Lepas tu ada ruang sinki dia. Tak berapa bersih sangat tapi okey lah. Dan dia ada bagi sekali dengan sabun ni. Ada water heater. Ini ada macam senduk-senduk. Lepas tu ada pisau-pisau, sudu-sudu. Pisau lagi. Banyaknya pisau. Ni ada tempat penyidai baju. Okay, siapa-siapa yang nak sidai baju pun boleh juga. Kat sini ada direct sunlight belah-belah petang. So memang panas lah. Memang sangat-sangat sesuai untuk siapa-siapa yang nak keringkan baju dia. Lepas tu yang ni, satu lagi, peti ais. Peti ais penting lah. Kadang-kadang ada Airbnb yang sediakan peti ais kecil je. Tapi yang ni dia bagi dua terus. Dua kompartmen terus. Siapa nak beli aiskrim ke, boleh simpan dekat atas ni. Dan juga nak beli air sejuk ke, kan? Penting weh air sejuk ni. Siapa yang pergi musim panas, so korang kena standby air sejuk ni banyak-banyak. Ya, peti ais dia bersih. Satu lagi yang bestnya kat sini, dia bagi jam besar ni babe. Ini kalau korang terlambat juga, aku tak tahulah. Okay, ini dia punya toilet. Kilat. Ruang toilet dia pada aku agak sempit. Okay. Dan ruang toilet dia ada view gitu. Best tak best weh. Toilet pun ada view. Aku rasa siapa-siapa yang ada badan besar sikit daripada aku mungkin akan rasa ruang toilet dia ni sangat kecil. Tapi pada aku okey je lah kan. Okay guys, aku rasa itu je yang aku nak share dengan korang untuk Airbnb aku kali ni sebelum aku balik ke Malaysia pada minggu depan. Tinggal tak silap aku dalam 5 hari lagi lah sebelum aku balik ke Malaysia. Dan mungkin waktu korang tengok video ni sekarang, aku dah balik ke Malaysia. Sebab aku terpaksa ambil masa sikit untuk buat editing. Assalamualaikum guys. Okay, masa sampai-sampai je aku dekat Istanbul lah itu, aku cakap aku nak buat room tour. Kan, aku nak tunjukkan macam manakah rupanya Airbnb yang aku dah book dekat kawasan Bioglu Taksim ni. Okay, tapi lepas tu aku jadi lupa pula. Dan aku rasa sebelum aku check out daripada Airbnb aku yang pertama ni dan berpindah ke Airbnb kedua, aku nak bawa korang tour dululah. Sebenarnya Airbnb aku yang first ni, dia sangat-sangat simple. Masuk-masuk je dah ada nampak katil, korang boleh turun nampak dapur dan toilet. Okay, dan jom aku tunjuk korang. Okay, dekat sini, inilah katil dia. Katil dia sebenarnya agak keras juga. Tapi sebabkan bila kita dah travel, keluar pagi balik malam, so memang dah sangat-sangat penat. So pada aku memang senang tidur lah. Inilah katil dia. Okay, katil size queen. Okay, dan bantal dia bagi memang macam tu je. Okay, dan juga dia punya selimut ni, katil dia agak keras lah sikit. Lepas tu dia ada bagi sofa L shape macam ni untuk korang lepak ke, macam aku untuk buat tempat letak barang dan juga untuk lunjurkan kaki kat sini. Okay, yang ni not bad lah, tapi agak keras juga. Lepas tu dia ada bagi ni meja yang mana aku menghabiskan kebanyakan masa aku untuk buat editing dekat sini. Separuh daripadanya aku buat tempat makan dengan wife aku. Dan dibagi sekali dekat sini ada socket plug. Okay, dekat sini pakai jenis 2 pin macam ni, yang bentuk bulat ni. Okay, boleh masuk kat situ, terus plug dengan kita punya plug. Lepas tu dia ada bagi the best part, dia bagi TV. Okay, ada banyak channel, tak silap aku ada beratus channel.
Dan aku hanya buka satu channel sahaja, NHK, untuk layan sumo sekarang ni. Sekarang tengah musim sumo. Macam biasa, peti ais ada, tapi peti ais dia yang jenis kecil. Bukan besar-besar yang pelik-pelik tu. Peti ais dia adalah buka tempat untuk apa, simpan ice cube kat atas ni. Okey lah. Nak beli air sejuk ke, boleh letak dalam ni. Dan dia bagi sekali mesin basuh. Yang ni 5 kilo je. Kita tak boleh mak banyak-banyak. Nanti tercabut mesin basuh ni. Ini mesin basuh front load. Dan dibagi sekali dengan cerik ni. Dibagi sekali dengan cerik. Ada ni induction cooker, papan pemotong, tray. Lepas tu ada pinggan mangkuk, ada microwave. Okay, ada microwave. Yang ni ada apa? Ni ada cawan-cawan, ada periuk, nak masak Maggi ke boleh. Yang dekat atas ni dia punya water heater, tak silap aku. So dia kata jangan usik apa-apa, biarkan macam tu saja. So memang tak ada masalah lah. So ini ruang sinki dia. Agak kecil tapi okey lah. Korang pun bukannya nak buat kenduri ke apa kan. Yang ni pinggan mangkuk punya tempat sidai lah. Dan dia pun ada bagi, dia ada sediakan dia punya sabun basuh pinggan semua. Okey, mantap setakat ni. Mantap kan. Okey, lepas tu dia ada sediakan juga ni almari. Lepas tu ada, ini adalah kalau kau nak gosok baju kan, nak gosok tudung ke boleh. Ini dia punya iron. Dan siapa yang ada rambut, dan siapa-siapa yang ada rambut panjang tu nak kasih kering, ada hair dryer. Inilah cloth rack. Ni adalah dia punya rak baju lah. Okay, dia pun ada sediakan towel juga. Dan juga ni, kat sini ada iron board. Dia warna hijau ni. Okey, yang ini ruang toilet dia. Memang nampak macam sempit, tapi boleh lah. Tu ada dia bagi shower. Air boleh guna air panas atau air sejuk. So itulah dia punya bilik air. Pada aku, okey lah. Tahap kebersihan dia not bad. Dan mengikut apa yang owner ni cakap, untuk dia punya, dia ada 6 Airbnb dekat untuk satu building ni. Dan dia kata yang unit ni antara unit yang baru lepas renovate. Itu dia kata aku orang yang bertuah lah. Siapa-siapa yang berminat nak duduk dekat Airbnb yang aku duduk sekarang ni, aku akan bagikan dia punya listing dekat ruangan description. So korang boleh lah, orang kata tengok-tengok riki-riki harga dulu kan. Ok, total harga tak silap aku. Ok, aku pun tak ingat berapa malam aku duduk kat sini. Tapi total harga aku mengingat dekat sini dalam 2000 lebih, 2900 kalau tak silap aku. Nanti aku akan betulkan harga dia dan letakkan dekat bawah. So keseluruhan Airbnb ni aku okey lah, aku sangat selesa. Tapi cumanya aku tak boleh nak buka selalu dia punya tingkap ni. Sebabnya bila belah malam, okay, kawasan dekat bawah ni banyak bar. Memang sangat-sangat bising. So aku kena sentiasa tutup aku punya tingkap, supaya tak bising dan supaya asap-asap rokok tu tak masuk ke dalam aku punya Airbnb ni. Mari aku tunjuk korang view dekat luar. Nice kan view kat luar. Belah malam jalan ni memang sangat-sangat bising. Tapi yang bagus ni apartment ni, dia punya tingkap memang kedap bunyi. Bunyi-bunyi bising tu memang tak boleh masuk lah kat bahagian dalam. Korang memang tak akan dengar lah bunyi-bunyi bising tu. Ada dengar tapi sayup-sayup je. Dia guna double glass window. Okay guys, itu je yang aku nak sharekan dengan korang untuk aku punya Airbnb yang first ni. Apa yang aku tak suka pasal Airbnb ni? Takkan semuanya nak yang best-best je kan? Okay, adalah beberapa perkara yang aku tak
berapa suka, tapi tak adalah aku benci pun tempat ni. Okay? Yang first sekali, akses untuk aku naik ke floor aku ni. Okay, aku kena menggunakan tangga, dan tangga dia jenis yang spiral tu. Dekat Turki ni kebanyakan bangunan dia tinggi-tinggi, dan kebanyakannya bangunan lama. Dan bangunan lama of course lah tak ada lift. Okay, diorang punya tangga jenis yang spiral tu. Okay, yang ujung dia belah kiri tu, yang belah tengah tu kecil. Okay, dia punya steps tu kecil, dan belah kanan tu besar. Dan dia punya steps tu pun tak besar manalah untuk kaki aku yang bersaiz 10.5 UK ni. So memang kena hati-hati, dan bila nak bawa luggage yang berat memang sangat-sangat susah lah. Dan hari tu masa aku sampai pun nasib baiklah owner Airbnb ni dia tolong aku bawa. Dia badan memang besar lah, so angkat beg aku yang mempunyai berat lebih kurang dalam 30 kilo tu selamba badak je. Itu salah satu perkara lah yang pada aku sangat menyusahkan untuk siapa-siapa yang bawa luggage yang besar-besar tu, untuk naik ke tingkat tak salah aku ni tingkat 2. Memang agak susah sikit kat situ. So satu lagi perkara yang aku tak berapa suka ialah dia tak ada sediakan karpet. Mungkin aku dah terbiasa lah duduk dekat rumah yang ada karpet, dan kaki kita ni kalau tak ada karpet macam kurang selesa sikit. Itulah yang aku tak berapa nak berkenan sangat. Tapi tak apalah, mungkin aku tak spend terlalu banyak masa dekat dalam Airbnb ni, okay, kat dalam rumah ni. Aku banyak masa keluar, pergi jalan, pergi makan apa semua kan. So itulah dua benda yang aku tak suka pasal Airbnb ni. Dan yang lain semua tak ada masalah. Dan aku boleh rate tempat ni 3.8/5. So siapa-siapa yang nak datang ke Turki, okay, kalau nak buat travel sendiri kan, tak nak ikut agensi, boleh tengok listing Airbnb yang aku ada bagikan dekat ruangan description tu. Lepas tu korang tengoklah tarikh yang sesuai dan kena dengan travel korang. So sekarang ni aku nak keluar dulu Airbnb ni, aku nak check out. Pardon babe.